Satu badan bebas akan dilantik Polis Diraja Malaysia PDRM bagi membuat kajian persepsi sebenar rakyat terhadap tahap keselamatan negara. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata, walaupun kadar jenayah mencatat penurunan yang signifikan, namun persoalan apakah ianya seiring dengan rasa selamat di kalangan masyarakat. Jelasnya, bahagian penyelidikan dan pembangunan R&D PDRM dan Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti JPJKK telah diarahkan untuk mengenal pasti badan bebas berkaitan. Tindak satu badan bebas agar daripada situ petunjuk yang kita dapat daripada kajian ini dibuat nanti, kita akan dapat meningkat lagi tahap keyakinan rakyat kepada perkhidmatan polis. Peranan masing-masing. Ini juga mengelak persepsi negatif bahawa statistik yang dikeluarkan PDRM hanya manipulasi dan rekaan semata-mata. Beliau menyatakannya pada sidang media selepas Majlis Perhimpunan Bulanan Peringkat Bukit Aman. Tahun lepas, PDRM mencatat kejayaan penurunan kes mengikut nilai ambang bagi semua negeri, iaitu sebanyak 11.9% bersamaan 11,949 kes. Beliau turut menyampaikan pingat jasa pahlawan negara kepada 47 pegawai dan anggota PDRM. Mengulas mengenai hasil siasatan kematian anggota bomber Muhammad Adib, beliau menjelaskan Peguam Negara telah mengarahkan PDRM bersedia untuk prosedur inkuest yang akan berlangsung pada 18 Januari depan.